Okay, hi. So hari ni kita nak tanya Kak Ina, apa produk-produk yang Kak Ina pernah guna daripada The Pasty Shop? Antaranya moisturizer yang ada retinol tu. Okay. And then shampoo yang ada mint tu. And sunscreen. And yang paling best is of course sunscreen, sebab dia sangat senang nak remove. And even my partner pun pakai. So, memang senang. Yes, betul, lelaki pun boleh pakai. Yang tak payah, tak payah renyah nak pakai banyak-banyak produk. Dah settle. Okay. So thank you. Bye.